lambai lambai syarikat lambai Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Bersama-sama kita di Radio An-Nur dalam ceramah ibadah haji dengan tajuk Rukun-Rukun Haji bersama saya Ustaz Abu Watak Siri yang keempat ialah Rukun-Rukun Haji. Saudara-saudari para penonton perengah bakal-bakal jemaah haji yang dirahmati Allah Subhanahu SWT. Rukun-Rukun Haji ialah perkara asas yang mesti ditunaikan atau dilaksanakan oleh jemaah haji. Jika tidak ditunaikan sama ada sengaja atau tidak atau tidak betul, tidak sah hajinya. Ha, iaitulah rukun-rukun haji tersebut ialah ada enam. Pertama, niat haji. Yang kedua, ukuf. Yang ketiga, tawaf haji. Yang keempat, sa'i haji. Yang kelima, bergunting atau bersyukur. Yang keenam, tertib pada kebanyakan rukun haji. Saudara-saudara, rukun haji yang pertama ialah niat haji. Saya terangkan dulu dari segi makna rukun-rukun ini. Penerangan dari segi rukun-rukun haji. Iaitu niat haji mengerjakan haji setelah berbuat demikian maka diharamkan ke atasnya melakukan semua perkara-perkara larangan dalam haram. Bermula daripada niat sehingga selesai semua rukun-rukun hajinya. Kemudian di antara contoh aa, niat haji itu jika dalam bahasa Arab nawaitul hajj wa ahramtu bihi lillahi ta'ala yang bermaksud niat dalam hati sengaja aku mengerjakan haji dan aku berihram dengannya kerana Allah ta'ala bacaan dan lafaz niat ihram yang dibaca semasa khusus sekiranya kita sedang berkhusus umpamanya kita dalam dengar ceramah di radio Andor ini hanya sebagai pembelajaran dan latihan amali Peserta-peserta atau bakal-bakal jemaah khusus tidak dianggap telah berniat haji dan tidak terikat dengan larangan ihram hanya sebagai pembelajaran. Kemudian bakal-bakal jemaah haji juga perlu tahu bila berkaitan dengan niat haji. Yang pertama sebelum berniat ihram sebelum berniat haji adalah melakukan perkara-perkara yang disunatkan seperti mengerat kuku, mengandam janggut, misai, menanggalkan bulu-bulu, ketiak hari-hari dan sebagainya disunatkan mandi sunat ihram ya sebelum berniat haji. Niatnya sengaja aku mandi sunat ihram kerana Allah Taala. Kemudian mengambil uduk kemudian disunatkan memakai wangi-wangian pada badan sebelum berniat ya. Kemudian memakai minyak rambut memakaikan ihram berwarna putih, sunat berwarna putih. Bagi lelaki itu ada pakaian khasnya namanya pakaian ihram. Bagi perempuan tidak ada pakaian khas untuk pakaian haji bagi wanita, hanya lelaki saja. Cuma sunat berwarna putih, ya. Kemudian mendirikan solat sunat ihram sebelum berniat ihram haji. Ha, solat sunat ihram ni hendaklah dilakukan yang tidak dilakukan di waktu-waktu Uh, eh, uh, haram eh. di waktu maknanya haram kita semayang ada ketikanya seperti selepas asar lepas subuh kita tidak boleh melakukan solat sunat ihram sebab dia sebabnya kemudian ya yeah. jadi hendaklah dilakukannya tidak waktu haram saudara-saudari para penonton para pendengar yang dimati Allah Subhanahu wa taala semasa niat ihram hendaklah sunat menghadap arah ke kiblat kemudian berada dalam keadaan beruduk dan setelah uh, siap berniat haji uh, disunatkan mengucapkan talbiah. Talbiah ni ringkasan kepada labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wan ni'mata lak wal, -ni wal mulk la syarika lak. Ini sunat dilafazkan oleh orang-orang yang sudah berniat berniat ihram haji ya. Yeah. Kemudian sentiasalah berdoa memohon ampun berzikir kepada Allah SWT sunat sebagaimana yang disebutkan dalam hadis Rasulullah tadi bahawa orang-orang uh, yang sedang berehram haji dan umrah itu uh, jika dia berdoa diperkenakan doanya oleh Allah SWT dan kalau dia memohon ampun diampunkan oleh Allah SWT itulah keistimewaan orang yang berada dalam ehram haji saudara-saudari rukun yang ke dua iaitu wukuf. Wukuf di Arafah. Maksud uh, wukuf itu iaitu berada di Arafah. Walaupun seminit. Walaupun seketika. Dalam sebarang keadaan. Seperti duduk. Berbaring. Tidur. Cuma mak waktunya itu ialah pada sembilan Zulhijjah Tiap-tiap tahun. Ha, jadi tahun ni 1446 tunggu pada 9 Zulhijjah bermula daripada waktu zuhur yang digelincir matahari ya, pada setiap tahun sehinggalah ketika sebelum terbit fajar 10 Zulhijjah itu waktu untuk ukuf ibaratlah kalau kita nak sembahyang isyak itu bermula daripada uh, 8.30 malam sehinggalah uh, pukul 6 pagi jadi itu waktu isyak jadi waktu ukuf itu bermula daripada zuhur hari 9 Zulhijjah sehinggalah tamat uh, um, maknanya boleh ber, berukuf itu sebelum masuk waktu uh, subuh semula uh, sepuluh Jadi boleh ukuf pada pukul 3 petang, pukul 7 malam, pukul 9 malam. Nah, itu contoh yang saya berikan untuk para-para uh, para -para, uh, bakal-bakal jemaah haji yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian waktu afdal berukuf ialah menggabungkan sebagian siang 9 Zulhijjah dengan sebagian malam 10 Zulhijjah. Jadi ada kadang-kadang jemaah haji itu dia keluar daripada Arafah pada petang 9 Zulhijjah. Dan ada juga dia keluar daripada Arafah itu pada maghrib 9 Zulhijjah. Mengikut pengurusan lah. Di mana kita ikut pengurusan yang kita ikut lah. Yang ini terima-terima yang bawa kita lah. Sama ada daripada tabung haji ataupun serba yang lain. Yeah. Kemudian jemaah uh, jemaah haji ini bakal bakal jemaah haji perlu tahu syarat-syarat sah hukum supaya hukumnya diterima kerana dia rukun. Ha, jadi syaratnya ialah telah berehram dengan niat haji. Jadi ada setengahnya yang berada di arafah tu dia bukan berehram dia pegawai keselamatan. Ha, dia jaga je ke kawasan hukum di arafah. Yang kedua dalam keadaan seorang yang layak menunaikan ibadah haji iaitu tidak gila, tidak pensan, tidak mabuk, tidak hilang akal. Yang ketiga berada di Arafah walaupun seketika dalam waktu hukum. Tapi dia tak boleh berada di udara naik naik helikopter kan? Ha, sebab dia tak jejak. Nah, tapi kalau helikopter itu jejak ke tanah Arafah maka berhukumlah dia. Kemudian Aman-aman uh, sunat semasa hukum Sunat dilakukan semasa berada di Arafah ha, Uh, seperti bertalbiyah berdoa dengan khusyuk berzikir berselawat mendirikan solat berjemaah waktu zuhur kan kemudian tidak berpuasa ketika hukum uh, berwuduk uh, banyakkan baca al-Quran banyakkan beristighfar menghadap arah kiblat memberi tumpuan sepenuh hati semasa melakukan ibadah hukum umpamanya daripada zuhur sehinggalah maghrib atau sehingga isyak kemudian rukun yang keseterusnya ibadah haji ini ialah tawaf haji. Rukun yang ketiga ialah tawaf haji. Apa maksud tawaf haji ialah mengelilingi Kaabah atau Baitullah sebanyak tujuh kali. semua tawaf itu mengelilingi tujuh kali ya. tapi ini tawaf haji. Yang ini orang yang sedang berihram haji, rukun haji yang ketiga ialah tawaf haji. Uh, bermula daripada sudut hajat suat dan ini saya akan terangkan nantilah dia punya cara-cara tawaf dan berakhir pada sudut yang sama menurut syarat-syaratnya dan uh, patuhi larangan-larangan yang tidak boleh dilakukan semasa tawaf barulah sah jadi di antara sah tawafnya ialah ketika tawaf itu syaratnya eh, menutup aurat uh, macam semayang lah kedua suci daripada hadah kecil hadah besar Kemudian bermula daripada uh, hajat suat dan berakhir di situ. Kemudian dilakukan Masjid haram. Kemudian mengekalkan niat tawaf dan cukup tujuh pusingan. Itulah di antaranya syarat-syarat uh, sah tawaf yang akan saya huraikan lagi uh, pada siri-siri yang akan datang. Hanya sekian. Wa taufik taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.